Okay, Assalamualaikum, selamat petang. Hari ini saya nak tunjukkan tutorial bagaimana kita nak buat stiker untuk Telegram. So, kita ada our own personal sticker. Ramai yang tanya saya macam mana saya nak buat. Jadi, oleh kerana maybe ramai yang tak tahu nak guna Photoshop, saya akan tunjukkan. Firstly, kita kena edit dulu gambar kita. Okay, supaya kita tak ada background putih. So, the only image kat situ adalah kita je lah. Kita sebagai main subjek. Jadi saya akan tunjukkan gunakan PowerPoint oleh kerana PowerPoint 2013 pun merupakan salah satu tools yang boleh kita gunakan untuk editing gambar. Jadi kita akan gunakan blank presentation. Okay, untuk makluman, Telegram hanya menerima saiz 512 x 512 pixel. Okay, ini walaupun katakan 513 Telegram akan reject. Ini adalah saiz yang diterima. Okay, jadi saya dah try banyak kali. Untuk saiz ini, kalau kita nak setting dalam PowerPoint, saiznya adalah 5.335 kali 5.335 inci. Okay, jelas ya? Ini saiz yang kita perlu follow. Dan selepas kita dah siap, kita kena save kita punya gambar tu dalam format PNG. Okay, jelas ya? Okay, jadi yang ni saya buang sebab kita tak nak benda ni. Okay, mula-mula sekali kita perlu setkan kita punya PowerPoint ni dengan custom size. Okay, pergi pada design, slide size dan custom slide size. Okay, di sini kita ubahlah yang saya katakan tadi 5.35 335. Okay, make sure size ini betul sebab saya dah banyak kali try and error untuk dapatkan size yang tepat. Okay, number of slides satu sajalah dan klik OK. Okay, click and show fit. Jadi ini adalah 4 segi sama untuk kita punya design stiker. Kemudian kita masukkan gambar. Okay, untuk gambar ini saya nasihatkan kita gunakan gambar dengan latar yang plain, tidaklah latar yang berdaun ke, berbunga ke kan. Okay, let's say saya ambil gambar ni, insert. Okay, dah dapat gambar, kita perlu nak buang dia punya background. Dekat airport ni, kita pergi pada automatically bila kita masukkan gambar akan keluar pada tab menu format dan kita klik pada remove background. Okay. Untuk PowerPoint, apa yang berwarna magenta ataupun pink ni akan dibuang. Jadi kita adjust saiz kotak ni sebab kita nak gambar kita saja. Okey, nampak kurang kemas. Okey, boleh besarkan supaya kita nampak lebih teliti. Okey, kat sini ada option mark areas to keep, mark areas to remove. Okay, jadi saya nak keep, nampak dekat sini sedikit topi saya terdelete. And then mana lagi? Okay, baju. Okay, di sini anda memerlukan ketelitian dan kesabaran ya. Okay, just sampai nilai lari. And then kat bawah dagu tu kita nak buang putih. Dekat baju ni kita buang putih. Okay, jika dah berpuas hati, keep changes. Okay. Nak bagi macam best sikit lah bekerja, kita crop. Adjust size mengikut kesesuaian dan crop lagi lah. Sebab kita nak bagi dia fit nicely dalam kotak tu. And then kita letak wording. Dekat PowerPoint ni macam-macam kita boleh buat shapes Let's say saya nak gunakan callout. Okay, tarik sikit nak bagi dia macam ni. And then right click dan edit text. Let's say thinking of you. Okay, kita besarkan saiz tulisan, bold, besarkan, ataupun boleh ubah saiz jenis tulisan yang kita nak.
Dan boleh juga letak efek, katakan nak ada reflection ataupun kita nak ada shadow. Okay, katakan kalau ada awan ni kita nak tukar, nampak tak shape fill? Ubah warna apa kita nak. Ataupun kalau kita nak gunakan warna yang, katakan nak gunakan warna pink yang sama, klik saja. Pada eyedropper ni akan custom warna lah, warna terdekat atau warna kelabu. Anything lah yang you suka. Dan kalau tak nak outline, nampak outline biru tu, buat outline. Dan mungkin you nak kecilkan sedikit gambar supaya tulisan ni boleh dibesarkan. Dibesarkan sikit tulisan. Alright, apabila dah selesai, kita nak save. Daripada file, save as. Saya akan save dekat desktop supaya senang nak cari. Make sure gambar kita ini disimpan dalam bentuk PNG. Dan katakan saya nak buat nama apa? Thinking. Okay, dan saya save. Kat sini sebab saya dah ada file name yang sama, kita buat think sajalah. Think. Save. Just this one. Okay, cuba kita check. Di sini kita ada file think. Okay, ini kita punya gambar Okay, apabila dah siap, buka Telegram anda. Saya adjust my Telegram to fit saya punya video recorder ni. Okay, ambil je mana-mana chat yang pernah kita buat dan kita typekan add sticker. Okay, nampak dia keluar sticker dan klik saja. Dan enter. Ataupun manage upload your sticker. Okay, di sini adalah dia punya command-command. Tak perlu hafal pun, benda ni kita boleh buat. Katakan kita nak buat new pack. This is the first time kita nak buat kita punya pack stiker kita, new pack. Okay, letakkan nama apa? Katakan saya akan buat tutorial. Okay, and then kita akan masukkan file. Ambil file bukan foto. Ambil file. Dan di mana kita punya okay, masukkan kita punya thing tadi. Okay, satu lagi saya lupa. Make sure size PNG kita itu tidak melebihi 350 KB. So macam ni saya punya size adalah 323.7 KB. So acceptable lah. Okay, lepas kita dah masukkan ni, dia suruh kita pilih mana-mana emoji yang represent kita punya gambar tu. Let's say saya fikir thinking. Apa yang sesuai dengan thinking? Okay, maybe this one. And maybe this one. Okay, kena send. Then dia kata congratulations, dah masuk dalam pack dan kita publish. Okay, dia nak suruh kita masukkan kita punya short name untuk kita share dengan orang dan saya gunakan yang sama. Okay, already taken. Okay, tutorial by anapataniah, my name. Alright, so kat sini stiker saya. Kalau kita nak tengok dah masuk ke belum. Sometimes dia akan mengambil masa beberapa minit untuk dia masuk dalam. Okay, dah masuk Dan kalau kita nak gunakan ni, masukkan je lah add sticker. So macam saya, cuba tengok saya ada, lepas klik add sticker tu,
kita punya, this is my personal sticker lah. Stiker-stiker tu akan masuk kat sini. Okey, itu baru satu stiker. Katakan kita buat lagi beberapa gambar untuk jadikan stiker. Jadi kita klik saja kat sini, masih gunakan pada chat room sticker board ni. Klik kat sini dan kita ambil je add sticker. Okey, macam saya ada dua lah. So saya nak gunakan macam folder mana kan. Let's say saya nak gunakan tutorial by Anapataniah. Dan saya masukkan satu lagi file. Okay, saya dah try gunakan PNG ni. Open. Okay, let's say apa saya nak buat. Okay, love. Saya punya emoji adalah love and kiss. Then send. Then done. Okay, as simple as that. Dan kalau kita nak check sama ada kita punya stiker kita ni dah dimasukkan dalam folder, boleh check kat sini kita punya. Belum lagi. Dia akan ambil masa lah sedikit Right, dah masuk. So just add sticker and you boleh gunakan. Jadi from time to time you boleh add stiker-stiker lain lah. Okay, itu saja. Terima kasih.